And the question has arisen lately, is there room for a third category of device in the middle? Those devices are going to have to be far better at doing some key tasks. Apple memang suka buat surprise Surprise dia orang tak celebrate dekat situ juga. Orang macam blur juga masa was introduced. Contoh aku boleh bagi masa iPhone was first introduced, orang tepuk tangan. Tapi masa media punya conference, orang kutuk, kata kenapa tak ada keyboard, macam mana nak function, macam mana nak buat email. Sama juga dengan tablet. Orang cakap it's just a bigger iOS, it's just a bigger iPhone. And then datangnya Airpods ni. So masa mula-mula Airpods ni was introduced, orang actually dah marah dah. Korang perasan tak masa Airpods ni diperkenalkan, iPhone 7 was introduced. Apa yang orang marah dengan iPhone 7 masa tu? Yes! Orang tengah marah sebab dia buang headphone jack. Courage katanya. So, it's not a good start untuk Airpods. Jadi, at least Apple bagi tahu masa mula-mula. So, dia ada rancangan lain lah bila cakap pasal wireless, true wireless earphone. So, tu adalah sejarah Airpods. 4 years later, tengok, dia adalah antara paling laku, yang paling popular, yang paling banyak tiruan dekat market sekarang. Okay, sekarang aku nak cakap pasal Airpods Pro pula. Airpods Pro ni actually aku nampak macam makin popular dekat Malaysia, bukan dunia je. Aku actually agak surprise sebab pergi dekat mana-mana, Airpods Pro ni always sold out. Kena buat pre-order lah, tambah RM300 untuk buat confirm dapat lah. Tunggu 2 minggu. Ni first time aku tengok orang beratur nak beli Airpods Pro, sebuah earphone. So, apa yang hype-nya? Actually, aku underrated sikit dengan market Malaysia ni sebab aku tak rasa orang Malaysia macam pentingkan audio quality. First of all, Airpods Pro ni ada noise cancelling. Jadi aku tak rasa orang Malaysia ni macam tahu sangat, even ambil kisah pun pasal noise cancelling. Orang tahu lagi murah, lagi best. Tu je. Tapi benda ni actually macam terbalik. So maybe benda ni akan jadi yang sama juga macam Airpods first gen. Orang akan beli gila-gila. Benda ni bukan murah tau. It's RM1,900. Bagi aku memang mahal gila. Especially aku cakap pasal audio quality and noise cancelling. Beli ni pun sebab aku nak comparekan dengan aku punya Sony WH-1000 which is a proper noise cancelling and better audio pada pendapat aku sendiri lah. Obviously a bigger diaphragm, tapi ada juga benda yang aku suka dekat Airpods Pro, yang mana aku rasa boleh gantikan aku punya Powerbeats Pro aku pakai dalam masa setahun lepas. For starters, tengok je lah Airpods Pro and Powerbeats Pro. Bagi advantage gila-gila sekarang ni dekat yang ni. So senang aku nak bawa ke mana-mana, masuk mana-mana poket seluar aku, tak payah nak letak dalam bag dah lepas ni. Benda yang aku still tak suka daripada awal-awal lagi version Airpods ni keluar sebenarnya warna dengan material dia. I mean, cuba korang tengok Airpods lama ni dah bertukar warna dan penuh dengan calak. Nak tak nak aku kena belajar daripada kesilapan, so terpaksa juga dapatkan case. Tak pernah seumur hidup aku ni terfikir nak beli case untuk earphone. Benda yang confirm aku tak jual kot. Nak jaga buat apa? Okay Fazli, stop marah dekat diri sendiri. Macam semua orang juga, first kali bila beli noise cancelling earphone, mestilah nak test kan. Aku bawa Airpods Pro ni sebenarnya banyak tempat dah. I mean, belum lagi keluar negara, tapi setakat ni masuk LRT, kereta orang drive sebelah aku, so aku boleh tidur. Naik kapal terbang pun just domestic je. So, here's the thing about benda ni, noise cancelling dia memang ada. Kau akan start rasa semua angin kena sedut dalam telinga bila turn on noise cancelling. Tapi tak ada pun suara cakap noise cancelling is on macam earphone lain, sebab dalam phone actually dah bagi tahu and obvious kot benda ni, on dengan off. So Fazli perfect lah ni Airpods Pro. Tak juga, sebab aku comparekan dengan Sony WH-1000 which is a lot better. Tapi ada juga yang dia bagus, tapi bagi aku sangat spesifik. Contohnya macam bunyi angin, bunyi enjin kapal terbang, which is surprisingly aku guna masa pergi dekat Langkawi hari tu. Benda ni actually excel. Aku selesa je nak pakai sebab dia domestic, so macam tak kuat sangat maybe. Yang lain still akan senyap tau, cuma still dapat dengar. Aku boleh cakap rasa dia macam kau slowkan volume. Contoh bunyi yang tak boleh tapis orang bercakap, bunyi high frequency ataupun high pitch macam alarm, drill,
Nak tak nak benda ni akan sentiasa ada dekat environment. Korang kena faham, bukan nak compare sangat pun sekarang ni, tapi nak bagi tahu noise cancelling dia macam mana, takut expectation korang tu terlebih tinggi. Ramai actually puji Apple punya transparency mode sebab boleh dengar environment jauh lagi natural daripada jenama lain. The fact is guys, memang betul pun. In fact, masa tengah on transparency mode, tak rasa macam tengah pakai earphone langsung bila ada dekat luar. Case ni actually berlaku dekat aku sendiri bila bercakap dengan orang. So dia nampak macam pelik sikit. Rupanya dia ingat aku tengah pasang lagu and tanya aku, boleh dengar ke apa yang dia cakap? Nampak tak? Tapi ada flaw dia juga. Macam masa aku tengah bercakap tu, suara kawan aku tak berapa nak jelas. Ingatkan dia cakap slow, tapi rasa macam tengah dengar daripada satu lubang yang kecil dekat dalam earphone. Biggest changes dekat Airpods Pro bukan dekat noise cancelling je. Sebab tu yang biasa kita tengok. Cara nak guna pun dah lain sekarang. Even placement dalam case Airpods Pro ni dah lain daripada dulu. Gesture tab nak skip lagu dah tak ada dekat sini sebab dia guna force sensor. Actually yang ni first pakai force sensor dekat Apple products. Well, rasa macam sama je dengan teknologi yang Apple introduce dekat iPhone 6s sampai iPhone 10s. Lepas tu panggil benda tu as teknologi baru. Yelah, sama juga dengan butterfly key yang introduce dekat MacBook. Lepas tu bila ada masalah, rosak, dia introduce balik teknologi lama. Lepas tu panggil a new magic keyboard. Classic Apple. Sabar Fazli, sabar. Biggest complaint dengan kebanyakan earphone pada aku is tapping dekat earphone. Sebab dia akan berlaga dengan dinding telinga bagi aku rasa sakit setiap kali nak tukar lagu. Force sensor benda baru yang aku nak tengok orang lain tiru juga. Sebab tengoklah yang pakai tap dengan swiping ni. Kalau dekat public nampak macam tak betul and tak efficient sangat bagi aku. Tengok balik sejarah guna in-ear earphone memang tak pernah berubah. But kali ni memang aku tak sangka Apple boleh buat design dia sendiri. Biasanya akan ada silo plastik dekat dalam. So benda ni lah akan rasa keras dekat dalam and lama-lama akan rasa sakit. Aku kena bagi kredit dekat Apple. 4 jam Airpods Pro duduk dalam telinga aku, tak pernah pun rasa sakit. Nak kena buka sekejap bagi telinga ni rehat. Lepas tu kena pasang balik. Design baru ni memang aku suka, tapi harga tu lah tak berapa nak berkenan sangat. Alright, the main reason aku beli Airpods Pro ni is sangat simple. Aku nak guna dia punya noise cancelling and aku boleh letak Airpods ni dalam poket aku. Sebab kalau korang bandingkan dengan Powerbeats Pro ni, aku tak boleh letak dalam poket, tak selesa. So sentiasa letak dalam bag. Kalau aku masuk dalam kereta ke, aku nak quick letak dalam case ni, memang susah lah nak kena buka bag and everything. Tapi ada juga benda yang aku tak suka. Contohnya macam dia punya sound quality. Aku dah biasa dengan sound signature daripada Sennheiser, Bang & Olufsen, lepas tu Sony noise cancelling tu. Jadi it's not so great bagi akulah. Tapi kalau kau pentingkan sound quality, aku lagi prefer korang beli Jabra Elite 75T sebab aku dah guna. Sound stage dia sangat besar, rasa macam sangat besar, tapi dia punya wireless earphone is a lot macam kecil lagi lah daripada ada yang terjuntai macam Airpods Pro ni. Nampak pelik lah. Lepas tu dia warna hitam. Aku akan tinggalkan link dekat bawah kalau korang serius nak dengar noise cancelling daripada Jabra Elite 75. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so keep smiling and I'll see you guys. Bye!